Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Okay, terima kasih. Okay, Bismillahirrahmanirrahim. Okay, mari kita belajar, baca doa, belajar bersama-sama. Okay. Okay, semua tanda tangan, kita baca doa, belajar bersama-sama. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma ahrijni min zulumatil wahmi wa akrimni bi nuril fahmi waftah li bi ma'firatil ilmi wa nawwir qalbi kama nawwarta syamsa wal qamar wasahhil li abwab fadlik ya arhamar rahimin. Okey, sihat hari ini? Sihat. Alhamdulillah. Okey, dah makan dah semua? Tak. Okey, dah makan mesti kena semangat kan? Ah, dah kenyang dah? Okey. Hari ini kita masih lagi mengulang kaji al-harfu, huruf-huruf, huruf-huruf hijaiyah. Okey. Ingat lagi. Okey. Ah, semua buka buku kamu muka surat salasah, safhah salasah. Muka surat berapa salasah? Ke surat tiga. Mungkin surat dua. Tiga. Okey, pandai. Okey. Apa yang kamu nampak dekat skrin kamu? Ada huruf-huruf. Ada huruf-huruf hijaiyah. Okey. Jadi nak kamu, Alima, nak kamu semua buka mic, kita baca sama-sama. Boleh? Okey. Okey, sebelum tu dengar. Okey, sebelum tu dengar suara Mak Lima okey tak? Okey. Ah? Okey. Dengar. Dengar ya? Dengar. Okey. Ah, yang lain? Okey, beri perhatian ya. Okey, semua buka mic, kita baca sama-sama. Okey. A. A. Ba. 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 Ja. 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 Ha. Da. Ta. Ro. Da. Ro. Sa. Sa. Sha. Sha. Bo. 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 Zo. Zo. A. A. Bo. Bo. Fa. Fa. O. O. Ha. Da. Ka. La. Ma. Na. Na. Wa. Na. Wa. Ya. Okey, yang ini huruf hijaiyah yang berbaris fathah. Bila tak disebut dalam fathah, kamu baca alif, ba, ta. Okey, sama juga. Okey. Jadi Mu'alimah nak kamu pula. Kamu pula, Mu'alimah nak panggil seorang-seorang. Bacakan. Sambil sambil menyanyi. Boleh? Okey, Mu'alimah nak
Zenia lah dulu, Zenia. Okey, bacakan huruf hijaiyah, huruf halif hingga huruf ya. Okay. Alif bata. Baca kuat-kuat, baca kuat-kuat. Malimah tak dengar sangat. Assalamualaikum, Alimah. Sorry, lambat. Waalaikumsalam. Okey, terima kasih Zenia. Okey, ha seterusnya Mu'alimah nak Nur Ariana. Saya, saya. Nur Ariana. Ya. Okey, Nur Ariana, bacakan huruf hijaiyah alif hingga ya. Okey, lain kawan-kawan lain dengar. Alif ba ta sa jim ha ho da za ra ga shin shin sa da ta za ay wam fa ka fa la lam min nun wa ha hamdah ya. Okey, ha bagus. Okey, seterusnya tadi siapa yang saya tadi, Arjuna. Okay, Arjuna, baca. Okay, dah Arjuna. Okey, terima kasih. Tapi Mak Lima tak apa jelas. Okey, terima kasih Arjuna. Okey, seterusnya. Siapa yang berani volunteer? Nak baca. Nusaibah. Saya. Okey, Nusaibah. Yang lain dengar. Okey, seterusnya. Mak Alimah nak. Siapa lagi yang nak volunteer baca? Nak. Iris. Iris baca. Alif ba ta sa ji ha ho da za ro la sim shim fa do to zo ayo en kaf lam mim nun waw ha hamzah ya. Okey, bagus. Okey, terima kasih Iris. Okey, seterusnya Mu'alimah nak Izara. Izara dia. Assalamualaikum Mu'alimah. Waalaikumsalam. Alif ba ta sa jim ha ho dan zero zai sim shim sod dot to zo ai lin fa
kof kaf lam mim nun wau ha hamzah ya. Okey, terima kasih Izara. Okey, Mak Limah nak lagi 3 orang lagi. Apa ya? Umar. Ah, Kaisara. Ah, Kaisara Farisha. Kaisara Farisha. Alif ba. Okey, ah semula Kaisara Kaisara. Okay. Alif ba ta la jim ha fa dal zal ra zaitin sin sad dot ta za ai ren fa kof kaf lam nun waw ha ham da ya. Okey, terbaik. Okey, terima kasih. Okey, terus Mu'alimah nak panggil Farish Haikal. Farish Haikal tadi saya kan. Okey, Farish Haikal baca. Farish Haikal ada? Tak ada. Okey, dah Fawaz. Farish Haikal, okey baca. Alif ba ta sa jim ha ho da za ro za shin shin to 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 do ai vin wa ho ka na min wa ha ha da ya. Okey, bagus. Okey. Okey, seterusnya Mu'alimah nak Fawaz Hadi. Dah lama tak dengar suara Farah Fawaz tadi. Okey, bacakan huruf hijaiyah alif hingga ya. Alif ba ta sa jim ha ho dal za ra za sim shim sa fa ko kaf lam min waw ha hamzah ya. Okey, terima kasih Fawaz Haji. Ha, suara sentiasa bersemangat. Okey, seterusnya Mu'alimah nak dengar suara Ruqayyah. Ha, Ruqayyah. Ruqayyah ada. Okeylah, Mu'alimah nak dengar suara Umar. Umar Ayas. Umar Ayas buka mic. Okey, boleh mula. Alif ba ta sa jim ha ha dal zar shin shin sad da ta za ain ha ko fa ka lam min ha. Okey, terima kasih Umar. Jadi suara siapa lagi Mu'alimah tak dengar? Nuril, Nuril Amrina. Okey, Nuril Amrina buka mic. Okey, sebutkan huruf hijaiyah alif hingga ya. Alif ba ta sa jim ha ho dal zal ra za sin shin sad to to zo ai rei fa ko kaf la min wo ha hamzah ya. Okey, terima kasih. Okey, yang lain beri perhatian kawan kamu baca. Okey, dengar sama-sama. Okey, seterusnya Mu'alimah nak dengar suara Ruqayyah pula. Ruqayyah ada? Okey, Ruqayyah. Okay, seterusnya suara Hadi. Hadi ada Hadi. Okay, Hadi bacakan. Abata saja aku dan azal azal sasha so
Okay, bagus. Okay, jadi terima kasih semua yang yang boleh ingat. Kalau Mak Alimah tutup ni boleh baca ke urutannya. Okay, boleh kenal. Okay. Jadi huruf-huruf hijaiyah ni dia boleh terjadi pada satu ayat tu. Dia boleh berada di hadapan, di akhir dan juga di tengah. Okay, kita tengok balik. Yang kita dah buat tapi kita ulang balik. Okay. Tengok huruf alif. Huruf alif ni boleh berada di awal, di tengah dan juga di akhir. Dan dia punya kedudukan dia berbeza. Di awal, di depan, di tengah dan di akhir. Di tengah, kebiasaannya tengah di lain. Macam ni, sambung kan? Babun. Okay, jadi Mu'aliman nak kamu, okay, tunjukkan mana alif yang berada di awal. Sebutkan mana? Asadun. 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 Okey, bagus. Asadun. Alif di awal. Asadun. Okey, Fiwastu. Fiwastu di tengah. Mana alif yang berada di tengah? Faurun. Okey. Jawapan lain? Jawapan lain, taro asa. Okey, betul juga. Tapi lain-lain ada lagi tempat. Ada lagi babun. Satu. Babun. Babun. Okey. Babun. Okey, alif berada di tengah. Bila alif berada di tengah, dia sambung macam ni. Nampak? Babun. Dia tak asing. Dia tak asing macam ni. Dia sambung. Okay. Fil akhir. Mana alif fil akhir? Nabaun. Nabaun. Okay, bagus. Nabaun. Okay, seterusnya. Alif yang berbaris sukun. Baris sukun, baris mati. Mana alif berbaris sukun? Farun. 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 Okey, alif yang berbaris syaddah? Taro. Taro. Asa. Taro asa. Okay. Asa. Okay. Okay, yang ni. Kita jawab sama-sama. Ni huruf apa ni? Ba. Ba. Okay, bagus. Okay, mana ba yang berada di awal? Bakaratun. Bakaratun. Okay, bagus. Berapa orang yang jawab ni? Adam Fahmi, Izara, Arjuna. Yang lain mana tak jawab? Kali. Bakaratun. Ba di awal kalimah. Okay, perhatikan ayat ni. Bila dia bersambung, dia sambung jadi macam mana? Dia sambungkan. Fil waktu. Mana ayat, mana huruf ba di tengah? Tabata. Lagi? Tabata. Lagi? Qabla. Lagi? Rubu'un. Rubu'un. Okey. Kita letak.
Okay. Fil akhir ba fil akhir kalimah rojaba rojaba okay, betul rojaba rojaba okay ba ya berbaris sukun qabla qabla baris sukun, baris sakinah. Sama ya, baris mati. Oh belah. Okey, ba berbaris kedah. Betul. Bata. Okey, bagus. Okey. Ah, yang lain Hadi, Amrina, Nusaiba. Tengok screen ya. Jawab sama-sama. Okey, ni okay, ni huruf apa? Huruf A. A. Ta. Okay. Cari ta berbakta di awal kalimah. Tawabiluka. Ini baris apa? Tawabiluka. Berbaris fathah. Tawabiluka. Okay, fil waktu. Mama juga berarti pun. Fil waktu. Kati pun. Okay, ta tu baris apa? Mama juga baris apa? Kati pun. Kati pun tu. Baris apa? Tadi baris apa? Satu berbaris kasrah. Berbaris kasrah. Okey. Fil akhir. Fil akhir mana? Albintu. Dan. Tadi baris apa ni? Satu berbaris doma. Baris doma. Okey, bagus. Okey. Seterusnya cari tab baris sukun. Nun. Mat. Nun. Nun. Okey, bagus. Nun. Okey, ta berbaris syaddah. Sitatun. Okey, pastikan huruf ta di tengah. Dia akan jadi macam ni. Dia akan sambung. Huruf ta. Okey. Okey. Ni huruf apa? Huruf jim. Okey. Jim baris fathah sebut apa? Nah, macam mana sebut? Okey, jim berbaris fathah jadi ja. Baris kasrah ji. Baris depan baris dhammah ju. Okey. Okey, sekarang cari
jim yang berada di awal, fil awal kalimah. Mana? Mana huruf jim berada di awal? Hadi, Hadi mana? Mana huruf jim yang berada di awal? Dalam berada di awal. Mana? Jidarun. Jidarun. Jim tu baris apa tu? Bawah. Baris bawah. Baris kasrah. Okay, jidarun. Okay, betul. Okay, fil wastu. Jim berada di tengah. Mana? Siapa jumpa? Sujudun. Sujudun. Okay. Sujudun. Okay, bagus. Sujudun. Jim tu baris apa? Doma. Okay. Betul. Sujudun. Okay, seterusnya. Jim, fil akhir. Nahja. Betul. Okay, jim tu ada siapa? Jim tu berbaris fathah. Okay, fathah. Lagi mana? Lagi yang berbaris di akhir? Ada tu. Nahja. Huj. Nahja. Okey, dekat sini dia bagi waw dan ya. Okey, nak isi apa kat sini? Isi Naj. Naj. Jadi disambungkan jadi apa? Najwa. Najwa. Jim ni berbaris siapa? Sukun. Sukun. Okey, betul. Baris sukun. Okey. Dia bagi kat sini. Da dengan. Okey, waalaikumsalam. Dia bagi Jim dengan ta marbutah. Nak isi apa kat depan dia? Ha dan? Ha dan Jim. Jim baris? Baris? Sukun. Sebab apa? Sebab sebutan huruf syaddah. Dia matikan kemudian dilantunkan. Huj jatun. Dahlah. Okey, seterusnya. Ni huruf apa? Tu huruf nun. Nun. Nun berbaris fathah macam nak sebut? Nun. Nun berbaris fathah. Nah. Baris kasrah? Nah. Ni. Nu. Baris dhamma. Baris dhamma. Okey, seterusnya. Okey, cari nun fil awal. Mana? Nujumun. Nujumun. Nun ni baris apa ni? Itu mau baris doma. Baru baris. Doma. Okey, betul. Okey, doma. Nujumun. Dalam lagi. Okey. Nun yang berada di tengah. Fil wastu. Mana? Tuni.
Sunia. Okey, Sunia Nun tu baris apa? Itu baris kasrah. Baris kasrah. Baris kasrah ataupun baris bawah. Okey. Nun fil akhir. Nun fil akhir. Mana nun fil akhir kalimah? Hasuna. Hasuna. Hasuna lagi? Hasuna. Lagi? Yan. Yan lagi? Sun. Sun. Okey, hasuna. Okey, hasuna ni? Hasuna ni nun ni baris apa? Baris fathah. Baris? Baris fathah. Fathah. Okey, bagus. Hasuna. Okey. Okey, dia bagi kat sini. Qaf dengan lam. Okey, nak isi apa kat sini? Yan. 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 Okey, betul. Yan. Mesti ada sebut ni. Nak sebut ni. Yan? Yan. Yan kulu. Okey, bagus. Okey, seterusnya. Sunnatun. Ah, macam mana isi apa kat sini? Dia dah bagi nun dengan kamar putoh. Sun. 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 Okey. Sunnatun. Sunnatun. Betul. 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 Mi. Okay. Cari huruf mim di awal kalimah. Okey. Mikos. Okey, mimi baris siapa? Mikos. Mim baris siapa? Mim baris kasra. Baris kasra. Okey, bagus. Ada benda apa ni? Ni apa? Okay, fil wastu. Mim yang berada di tengah. Mana? Samaka. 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 Betul. Okay, mim tu baris apa? Mim tu baris fathah. Baris fathah, baris atas. Okay, samaka. Okay, fil akhir. Katama. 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 Mimi baris apa? Untuk baris fathah. Baris? Fathah. Okey, pandai. Katama. Katama. Okey. Nak isi apa dekat tempat kosong ni? Dia dah bagi zai dan juga tambah ham. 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 Okay, mim dia baris apa ni? Sukun. Ha ni? Fathah. Okay, bagus. Okay. Sama'a. Nak isi apa? Dia bagi ma'a. Sam. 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 Okay, Sam. Si. Si.
Sama'a. Okey. Kenapa dia baris sukun? Sebab dia syaddah kan. Syaddah kita matikan bunyi dia kemudian kita lantunkan dia. Jadi sam-ma'a. Sam mati ma'a lantunkan balik. Okey. Itu bunyi syaddah. Okey, seterusnya